Makluman awal kejadian kianat torih tayar di sekitar ikon safe Triang Bera Pahang. Menurut info, kejadian tersebut berlaku semalam dan sekurang-kurangnya 6 buah kereta telah menjadi mangsa kianat itu. Melalui rakaman dapat dilihat pemandu kereta putih sempat masuk ke bahagian parkir sebelum menurih tayar dan kemudian beredar mencari mangsa lain. Difahamkan laporan polis sudah pun dibuat dan mana-mana individu yang mempunyai sebarang maklumat boleh menghubungi atau tampil ke balai berhampiran bagi membantu siasatan.